Ayah Cik Ceti. Okey, Cik Siti, Cik Ceti. Cik Ceti, Cik Ceti. Cik Ceti. Okey, Cik Siti. Cik Siti tu ada tenor ni, Cik Ceti. Ayata. Ayah Cik Ceti, mari nak minta utang. Amba pun lagi meruntuk pintu belakang. Tau benda nanti boleh belakang bayar. Amba tak si mati, moga ime pun kurang. Putih lama tak habis lagi bayar. Beli lembu tiga ekor. Kena kuri tengok mana buka. Tiga, hanya tiga. Tiga, tali saja. Lepas sebulan, apa menego lagi. Terapego ayah. Hampirnya bahan banyak sesempur babi. Ayah serempet tu mampu hampir cuci. Hampir dah licin duit hot ambotinya. Hingga dah kucing tak boleh nak jual timbel. Kerana angin terap jadi toke. Sapa nabi ni depan berapa geke. Loni jadi duduk mari ule. Dua tiga kali dale sebule. Hunga, hunga, hunga. Toh baloh ngabi ni tak boleh nak duduk dekat. Selama kini amanya tengok sedar. Tetapi lagi tengok sudah berkerah. Pendek-pendek ke? Sekejap.